nak dijadikan cerita, sebenarnya tadi pagi PA Dini positif dulu. So kita takutlah sebab kita close contact. PA kami pula bercinta dengan PA Dini tu. So dia hari-hari jumpa. Kami pula shooting dengan Dini minggu lepas. So kita orang selalu berjumpa-jumpa lah dalam group yang sama lah. So tadi kami dah buat. Yang dua tu kan macam tak berapa nak clear sangat kan. Yang first tadi ni. And then second, dia dah kering dah. Dia dah nampak sikit lah. And then kami pun dekat depan klinik ni sebenarnya. So baru lepas buat RTK, tengoklah result RTK tu macam ni. Tapi kami positif, yang kami positif. Kami rasa kami positif lah. Minta maaf lah kepada semua yang ada berjumpa dengan saya, ada bekerja dengan saya. Saya minta maaf sangat-sangat. Benda ni di luar jangkaan saya lah. Sebab saya hari-hari buat swab test. Bila saya rasa saya tak berapa nak sihat, saya terus buat swab test. Every time nak jumpa. Okay, saya dah dapat result saya. Cuba teka, positif ke negatif? Saya nak anda teka. Siapa yang betul, memang anda hebat. Okay, result saya adalah negatif. So result saya negatif. Result TH pun negatif juga. So, tapi macam saya cakap tadi, saya yakin saya positif. Macam mana? Sepatut tak saya buat PCR pula? Tadi tu result RTK je ni. Ni result RTK je. Korang rasa saya patut buat? Walaupun saya yakin yang saya positif, walaupun result kata saya negatif, tapi saya masih boleh makan. Tekak saya masih ada rasa dan masih ada bau. Dan masih ada selera macam biasa. Tahu lah. Saya tunggulah. Takkan buat PCR lah. Cuma nak tahu bila masa yang sesuai untuk buat PCR.